Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, untuk tiga batu tetap pada hari ini, kita akan belajar subjek sains topik baru iaitu asid dan alkali bahagian 1. Baik, fokus pada slide yang ustazah sediakan. Okey, baik. Tahukah kamu semua, di sekeliling kita terdapat bahan-bahan yang mempunyai sifat yang berbeza. Terdapat bahan yang bersifat asid, ada bahan yang bersifat alkali dan terdapat bahan yang bersifat neutral. Suka untuk ustazah ingatkan awal-awal, biasanya bahan yang bersifat asid ini mempunyai rasa yang masam. Manakala bahan yang mempunyai sifat alkali, rasanya kebanyakannya mempunyai rasa yang pahit. Ianya mempunyai tekstur ataupun permukaannya licin dan kesat. Manakala bahan yang bersifat neutral, biasanya mempunyai rasa tawar ataupun masin dan manis. Baik, kita tengok. Macam mana bahan-bahan di sekeliling kita ini boleh diuji? Macam bagaimana sifat bahan-bahan ini boleh diuji? Kita boleh menguji sifat bahan-bahan ini menggunakan kertas litmus. Kertas litmus mempunyai dua warna. Iaitu pertama, kertas litmus berwarna merah. Dan yang kedua, kertas litmus berwarna biru. Baik, murid-murid boleh merujuk buku teks sains muka surat 106. Baik, murid-murid perlu ingat, kertas litmus ialah sejenis penunjuk, sejenis bahan penunjuk yang akan berubah warna apabila diuji dengan bahan-bahan sama ada bersifat asid, alkali ataupun neutral. Baik, tengok slide yang seterusnya. Kita nak tengok apakah perubahan yang berlaku pada warna kertas litmus terhadap bahan berasid. Baik, tadi ustazah ada bagi tahu kertas litmus ada dua warna. Kertas litmus berwarna biru dan kertas litmus berwarna merah. Baik, jika kamu tengok pada gambar yang ustazah bagi ini, apabila bahan berasid diuji, hanya kertas litmus yang berwarna biru berubah warna kepada merah. Maknanya, bahan berasid, bahan yang sifatnya asid, akan merubah warna kertas litmus biru kepada merah. Tetapi, kertas litmus merah tiada perubahan. Kita menggunakan kedua-dua kertas litmus biru dan merah. Tetapi yang berlaku perubahan cumalah kertas litmus biru. Dari warna biru, dia bertukar kepada warna merah apabila diuji terhadap bahan berasid. Manakala kertas litmus merah tiada perubahan. Contoh-contoh bahan berasid seperti buah limau, ataupun apa-apa benda yang bersifat rasanya masam. Okay, seterusnya, kita nak tengok perubahan warna kertas litmus terhadap bahan beralkali. Baik, bahan beralkali seperti yang ustazah beritahu sebelum ini biasanya bersifat rasanya pahit. Contohnya seperti sabun. Baik, kita masih juga akan menggunakan dua warna kertas litmus, iaitu kertas litmus berwarna biru dan kertas litmus berwarna. Tetapi bezanya kali ini, kertas litmus berwarna biru tiada perubahan. Maksudnya tiada perubahan, tiada tindak balas terhadap bahan beralkali. Tetapi kertas litmus berwarna merah bertukar menjadi berubah warna kepada warna biru. Kertas litmus merah bertukar kepada warna biru. Bahan itu ialah bahan beralkali. Seterusnya, kita tengok perubahan kertas, warna kertas litmus terhadap bahan yang bersifat neutral. Seperti yang ustazah beritahu tadi, bahan yang bersifat neutral rasanya kebanyakannya tawar, manis atau masin. Seperti contoh, air masak. Okay. Baik, apabila
bahan neutral tadi diuji menggunakan kertas litmus, tiada litmus ini tidak ada perubahan. Maksudnya bahan tersebut ialah bahan neutral. Seterusnya, kesimpulannya murid-murid kena ingat, bahan berasid akan menukarkan kertas litmus biru kepada warna merah, manakala bahan bersifat alkali akan menukar kertas litmus merah kepada warna biru. Dan bahan neutral tidak menyebabkan apa-apa perubahan pada kedua-dua jenis kertas litmus, sama ada kertas litmus merah ataupun biru. InsyaAllah kita akan bersambung dalam asid dan alkali bahagian kedua. Terima kasih dan selamat menjawab soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.